TV KPM. Lah cikgu, saya tunggu daripada tadi lagi cikgu. Kenapa cikgu terlambat ni cikgu? Biasanya ada murid yang lambat. Janganlah, ada masalah sikit naik bas tadi. Alah, apa masalah tu, naik bas tu? Macam susah-susah nak buka lah sikit. Kenapa mungkin pula? Cikgu rasa ada masalah dengan sistem pneumatik dia. Sistem pneumatik? Jangan salah sebut. Pneumatik. Pneumatik. Ha, penuh-penuh. Okay. Bukan penuh. Ya. Pneumatik. Tapi tak apa, cikgu. Saya suka bab-bab nak repair-repair ni. Nanti boleh tak cikgu ajarkan saya macam mana nak repair pintu bas tu? Boleh juga? Okay. Hari ini. InsyaAllah. Itu yang kita akan pelajari hari ini. Okey, okay. Baik. Jadi kita nak kenalkan cikgu kita pada hari ini. Kita nak bersama dengan Puan Zuraida binti Kamarudin daripada SMK Rantau Panjang Kelang Selangor. Cikgu, apa khabar? Baik. Sihat juga, eh? Nampak macam berlari-lari je, cikgu. Penat tadi, bas lambat. Alah, bas ni pun kan. Tapi tak apa, cikgu. Kalau sebab tu saya tengok cikgu sihat je kan. Naik bas, turun bas, naik bas, turun bas. Jangan bawa bas sudah, cikgu. Tak. Okey, baik. Cikgu dah berapa tahun ni, cikgu? Mengajar bidang-bidang ni. Biasa kalau bidang-bidang macam ni, orang lelaki je suka, cikgu. Cikgu berapa tahun dah? Dah 16 tahun. Wow, 16 tahun. Alhamdulillah. Tapi cikgu, kalau kita tengok alat-alat kita di depan ni cikgu, macam-macam dengan helikopter ada, jentolak, jengkaut, semua ada cikgu. Semua ada. Patah panjing pun ada. Jadi benda-benda ni cukup diminati oleh especially macam saya lah. Orang muda kan? Suka dekat lah alat macam ni. Baik cikgu. Bukan setakat saya je. Ada kawan-kawan kita pun minat juga dengan subjek kita pada hari ini. Sebab bukan setakat kita nak main, tapi kita nak belajar macam mana nak buat alat-alat permainan tu, cikgu. Okey, kita dah jemput murid-murid untuk bersama dengan kita pada hari ini. Hai, assalamualaikum. Murid-murid kita, apa khabar? Sihat semua, ya? Okey, nampak ceria. Saya tadi semua kata. Saya ingat lelaki rupanya semua bunga-bunga kan. Okey, tapi kita tak boleh cakap macam tu dah cikgu, sebab orang perempuan zaman sekarang ni semua hebat-hebat. Betul cikgu, Tak apa, kita bagi chance, kita bagi. Sebab saya seorang aje lelaki kat sini, Alright. Jadi kita nak berkenal terlebih dahulu dengan murid-murid kita pada hari ini. Kita nak kenal dengan siapa dulu cikgu? Cikgu sebut seorang murid cikgu siapa? Alia. Alia, boleh kenalkan diri anda? Saya nak tahu juga apa cita-cita anda. Silakan. Hai, cikgu dan Abang Aiman. Nama saya Nur Alia Wazimi. Boleh panggil saya Alia. Dan cita-cita saya menjadi tukang masak. Jadi tukang masak? Ya Allah, bagusnya cikgu ya. Mana nak dapat anak dara sekarang ni yang suka-suka masak sangat ni kan? Okey, baik. Seterusnya, kita nak bersama dengan Nurul Salmimi. Ada ke? Sal Mimi ada? Mimi. Mimi. Okey. Kenalkan diri anda. Cikgu dan Aiman. Waalaikumsalam. Boleh panggil saya Mimi. Okey. Thank you Mimi. Awak nak jadi apa ni Mimi? Cita-cita. Jadi mekanikal. Apa tu cikgu? Dengar tak? Jadi mekanikal. Okey, hebat cerita tu. Tak apa, kita tak dengar apa, tak apalah. Tak apa macam mana kan? Seterusnya kita ada Najwa. Boleh kenalkan diri anda Najwa? Assalamualaikum cikgu dan Abang Aiman. Saya nama Najwa Adina. Boleh panggil saya Najwa. Cita-cita saya nak jadi barista. Barista. Apa yang ambil reka cipta. Nanti reka cipta kopi yang bagus ya. Macam tu kena betul-betul belajar dengan cikgu Zuraida pada hari ini. Kita nak bersama juga dengan Nur Iman Akmal. Silakan. Assalamualaikum cikgu dan Abang Aiman. Saya Iman. Boleh panggil Iman. Saya nak jadi wartawan. Jadi wartawan. Kena datang sinilah. Nanti next time datang kena ikut cikgu datang sini Boleh, nanti boleh jadi wartawan. Okey. Baik, dan kita kenalan pula dengan Nazrin Maisara. Silakan. Okay, assalamualaikum cikgu dengan Abang Aiman. Saya Nazrin Maisara, boleh panggil Nazrin. Cita-cita saya jadi arkitek. Okey. Nampak muka tu, muka ada muka arkitek juga. Dan tadi kita dah berkenalan dengan Alia dah, cikgu. Dan kita nak bersama pula dengan Azlina. Azlina ada? Ada. Okey, silakan. Hai, Assalamualaikum. Hai, Assalamualaikum Abang Aiman dan cikgu. Nama saya Nur Azlina, boleh panggil Alin. Cita-cita saya nak jadi pomen. Pomen? Pomen? Pomen kat bengkel. Woyoh. Masuk kelas saya. Ini kalau macam ni, cikgu. Hari-hari orang rosak motor.
Sebab nak jumpa pomen macam ni. Okey, baik cikgu. Hari ini kita dalam subjek yang cukup menarik cikgu. Subjek kita adalah berkaitan dengan apa cikgu? Cikgu boleh cerita sikit. Okay. Sistem mekanikal cikgu. Oh, tadi bas tadi masalah dekat sistem mekanikal lah cikgu. Sistem pneumatik. Okey. Apa cikgu boleh sebut sekali lagi? Sistem? Pneumatik. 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 Ejaan dia ada P. P-N-E-U. Kan? Oh, saya silap ni. Ramai orang sebut penuh-penuh metik. Pneumatik. Saya ni maklum lah cikgu. Kecil-kecil tu kuat makan gula-gula. Jadi lidah tadi kebas. Tu jadi penuh metik. Rupanya? Pneumatik. Pneumatik. Okey cikgu. Mungkin cikgu boleh ceritakan kepada kita semua apa yang menarik yang kita nak cerita pada hari ini cikgu. Okey, silakan. Okey. Assalamualaikum semua. So untuk hari ini, kita dalam subjek reka cipta. Okey, tajuk sistem mekanikal. Tingkatan 5. Tingkatan reka cipta ni elektif untuk menengah atas. Tingkatan 4 dan tingkatan 5 sahaja. So tajuk sistem mekanikal ni ataupun tajuk sistem secara keseluruhannya untuk tingkatan 5 sahaja. Untuk tingkatan 5 sahaja. Tapi saya nampak cikgu ni itu mainan anak cikgu ke tu? Ya cikgu Maknanya dekat mainan tu pun ada sistem ni juga Ada. Okey, lepas ni kita akan cerita pasal mainan tu cikgu Nanti kita tengok satu demi satu. Baik, terima kasih cikgu dan selepas ini murid-murid jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dalam Teroka Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM. Tahukah anda, individu pertama yang memandu kereta dalam jarak jauh iaitu 105 km ialah Bertha Benz, isteri kepada Carl Benz iaitu pencipta kereta berenjin internal combustion engine pertama di dunia. Lama pula tak main pasir dekat tepi pantai ni. Tak apalah, korek je lah mana yang ada ni. tapi nampak macam kesat sikit lah kat sini. Mungkin sistem pneumatik dia problem. Cik, nampak tak? Saya dah pandai dah. Salah lagi. Salah lagi? Aduh. Itu pasal kita teroka bersama cikgu. Itu bukan sistem pneumatik. Kemudian kita belajar. Bukan okay, lepas ni kita cerita cikgu. Lepas ni kita cerita. Okey, baik. Saya nak betulkan sebutan saja. Pneumatik. Sebab pneumatik. Itu salah. Betul. Okey, baik. Jadi cikgu, kita nak tahu juga cikgu dalam banyak-banyak alat yang kita gunakan ni banyak sistem mekanikal yang ada di situ cikgu kan? Betul. Tapi dia ada macam-macam jenis. Dan mungkin cikgu boleh ceritakan kepada kita apakah jenis jenis sistem mekanikal yang terdapat dalam kehidupan seharian kita lah cikgu Okay. Kalau kita tengok dekat dapur pun banyak ni. Ini kalau mak-mak kita ni buat kek ni. Pukul-pukul telur kan? Pun ada sistem juga Yeah. Okey, silakan cikgu. Alright. Okey. Hari ini kita akan belajar tentang sistem mekanikal. Okey. Murid boleh mengenal pasti apakah jenis sistem mekanikal iaitu gear, takal dan tali sawat, tuas, sistem pneumatik dan sistem hidrolik. Dan murid-murid juga boleh meneroka dengan cikgu apakah komponen asas yang terdapat dalam setiap sistem tersebut. Okey. First kita tengok sistem tu apa Aiman? Sistem tu apa cikgu? Okey, sistem ialah gabungan beberapa elemen atau komponen untuk buat kerja. Senang ceritalah kan? Untuk yang telah diprogramkan. Dia buat kerja mengikut apa yang kita programkan. Okey, dia berfungsi mengikut apa yang kita suruh dia buat. Macam itulah. Itu sistem. So apa tujuan sistem sebenarnya? Okay. Simple je. Sistem ni adalah untuk memaksimumkan output dengan menggunakan hanya minimum input. Maknanya kita nak hasil kerja yang banyak maksimum. Tapi tenaga kita sikit je. Yelah, maklumlah cikgu kalau kita buat kek lah kan. Kalau pakai sudu je, mau kebas juga kan, tangan. Nak pukul telur kan? Tapi ada benda ni kan senang. Saya kata memaksimumkan. Betul. Alright. Memaksimumkan output dengan minimum input. So itu tujuan sistem. Alright. Okay. So sistem ada banyak bahagianlah. Okey. Kita ada sistem mekanikal, kita ada sistem elektrik, elektronik dan
sistem kawalan. So hari ini kita belajar sistem mekanikal. So mekanikal ni sistem macam mana? Okey, dia adalah pengendalian kuasa atau penghantaran tenaga untuk melengkapkan sesuatu kerja melibatkan daya dan pergerakan. Tadi pusing-pusing tadi ada daya tak? Oh, ada tolak sikit. Ada tolak kan? Ada pergerakan tak? Ada pergerakan juga. Ah, pandai, betul. Oh, itu disebut mekanikal eh? Ya. Okey. Alright. So, kita tengok satu-satu. Kita pergi tuas dulu, sistem tuas. Okey. Tuas fungsi? Yang mana satu, cikgu? Belah sini. Okay. Ni yang depan ni tuas. Pandai. Oh, saya pandai, cikgu. Tadi dah salah kan yang tu. Yang pandai. Ini betul. Cikgu, yang ni okay. Macam orang buat apa ni, cikgu? Buat mie ke apa ni? Ni. Ya, cikgu. Kita bubuh bawang, bubuh bawang dalam ni. Okey, bubuh bawang dalam ni. Okey. Tekan. Tekan. Nanti bawang tu yang telah dihancur-hancurkan. Oh, maknanya tekan ni, cikgu, keluar bawang goreng. Bukan. Okey. Tak, bawang yang telah dicincang-cincanglah bahasanya. Okey, tapi menggunakan sistem tawas. Bukan ini. Tawas, tuas. Oh, tawas tu apa cikgu? Tawas bukan tu, tawas. Oh, saya saja je tanya. Okey. Alright. Kita tengok tuas apa? Fungsi dia ialah mengatasi beban yang lebih tinggi daripada daya yang diaplikasikan. Maknanya kan? Katakan saya nak angkat Aiman berapa kilogram? Saya 100. 100. Tak sampai cikgu. Maknanya saya gunakan daya yang lebih sikit daripada berat Aiman pun saya dah boleh angkat Aiman. Oh. Itu tuas. Okey. Okay. So terdiri daripada fulcrum, beban dan daya. Okey. So untuk kita ada tiga kelas. Okey. Okay. Tuas ada tiga kelas. Kelas pertama. Okey, kelas pertama apa ni Aiman? Biru ni. Fulcrum ya. Fulcrum letak di tengah-tengah antara load ni beban ya, beban dan daya. Beban ni baranglah, daya ni yang tenaga kita. Okey, kalau okey, kita tengok dulu apa kegunaan dalam tuas kelas pertama. Mana Mai? Ni cikgu. Ni. Okey. Di hadapan tu. Okey. Ni. Oh, gunting. Okay. Gunting ni fulcrum kat mana Iman? Saya rasa dekat tengah ni cikgu. Yang ni ya? Okey, macam inilah cantik sikit. Yang okey. Alamak tak nampak. Okey. Yang bulat ni adalah fulcrum. Fulcrum. So tangan kita ni apa? Itu daya, cikgu. Daya, pandai. So kat sini? Kat hujung ni adalah beban, cikgu. Beban. Okey, so ini tuas kelas pertama. Oh, itu paling senang nak faham, cikgu eh. Sama jugalah dengan ini apa ni? Pelayar dan kereta saya kan. Okey. So tengah tu adalah fulcrum. Pandai. Sini yang cikgu pegang adalah daya. Okey, kat sini. Dan ujung adalah apa tadi? Adalah beban. Beban. Okey, pandai Aiman boleh dapat A dah ni. Okey. Okey, seterusnya tuas kelas kedua. Kelas kedua, apa yang kat tengah Aiman? Oh, yang tu adalah beban cikgu. Okey, beban kat tengah. Okey. So, contoh. Contoh, yang ni boleh cikgu? Yang tu lah. Oh, yang ni. Tepat, pandailah. Sekejap je meneroka dengan cikgu dah saya pandai. Saya ni cikgu, saya target tahun ni saya jadi pelajar cemerlang cikgu. Okey, baik. Maknanya di hujung adalah Aiman lah bagi tahu cikgu mana fulcrum. Okey, baik murid-murid. Cikgu nak mengajar ni ya. Di hujung adalah fulcrum. Okey. Dan di tengah ni kita letak bawang. Betul. So bawang tu adalah beban. Beban. Dan di hujung ni adalah daya. Ya, pandai. Okay, cikgu faham cikgu? Pandai. Cikgu faham cikgu. Okey. Cikgu, terima kasih cikgu. Okay, ini contoh kedua. Ini apa ni? Ya, ini troli cikgu. Janganlah. Bukan troli. Kereta sorong mainan. Okey. Tapi sama je kalau kereta sorong betul pun, kan? Konsepnya kan. Ni apa ni? Yang tu daya cikgu. Kita nak angkat kan? So, daya. Okey. So, kat tengah ni? Kat tengah ni kita letak sikit beban cikgu. Ada beban. Pandai berat. Berat eh? Okey. Okey. Alright. So, tayar ni? Tayar ni adalah fulcrum. Alamak, hebatlah Aiman. Pandai. Okey. So, kita nak tunjuk murid kita pula cikgu. Murid-murid. Nanti dulu ada lagi satu. Last. Tuas kelas ketiga. So kelas ketiga apa yang di tengah? Yang ketiga daya. Daya. Kan? So daya macam pengepit ni. Okey, fulcrum dia di sini. Situ. Daya kita tekan kat sini kan? Okey. Kuih kita kat sini. Kan? So kuih tu beban. Ini so ini tuas kelas ketiga. sama juga macam stapler. Okey, so fulcrum kat sini. Okey. Daya di tengah. Daya kita tekan kan? Kita tekan kat sini kan?
Okey, cikgu tekan sikit, cikgu. Tekan-tekan. Ya, alamak, tak ada tablet. Okey. So, beban kat sini. So, ini tuas kelas ke? Tuas kelas ke? Tuas kelas ketiga. Pandai. Okey. So, habis dah tiga tuas. Okey, okay, Aiman. Jadi cantik cikgu, kita kalau kita tengok cikgu, ini di antara barang-barang yang boleh kita dapat dalam sistem pneumatic cikgu. Belum lagi. Nanti. Tak sabar-sabar dia pneumatic. Okay. Sistem tuas. Alright. Tanya anak murid kita lah, Aiman. Ini bahan-bahan kita ni. Okey, baik. Kita mulakan dengan ni boleh cikgu? Okey, kita nak try lah murid-murid kita sebab nampak bijak-bijak. Sebab biasanya orang lawa ni bijak cikgu. Orang lawa bijak. Okey, okay, baik. Siapa nak cuba dulu? Silakan katakan. Saya. Cepat. Siapa dulu? Ada nak murid cikgu. Ada yang nak cuba? Kalau tak ada, saya sebut namalah. Ada ke cikgu? Boleh. Siapa tu? Ramai volunteer. Bagus. Mimi. Okey, Mimi silakan. Cuba awak ceritakan sikit. Apa tu Mimi? Itu pelayar muncung tirus. Pelayar muncung tirus. Okey. Ni kelas ke berapa ni? Kelas pertama. Okey, kelas pertama. Betul. Kelas pertama ada apa tu Mimi? Fulcrum kat mana? Fulcrum dekat tengah. Okey. Pandai. Belakang macam pemegang dia jaya. Depan bunyi itu beban. Okey, betul cikgu? Betul. Okey, tahniah Mimi. Okey, memang pandai lah cikgu, memang pandai. Alright. Okey, kita nak tanya lagi cikgu? Bolehlah satu soalan lagi. Okey, satu lagi. Yang ni untuk potong apa ni cikgu? Pernah tengok ke tak biasa pernah tengok tu? Biasa saya jumpa dekat kedai jahit. Pandai. Betul eh? Okey, siapa nak cuba sila angkat tangan? Okey, bawah tu siapa cikgu? Siapa? Silakan. Alia ke? Najwa. Najwa. Iman. Iman lah. Okey, Iman. Silakan Iman. Itu pemotong benang. Pemotong benang. Betul. Okay. Kan nak tetas benang kan? Okey, boleh cerita sikit tak? Ini kelas ke berapa? Tuas kelas. Kedua. Kedua, betul? Kawan-kawan boleh bantu? Okey. Siapa boleh bantu? Okey. Ni kelas ke berapa ni? Okey. Silakan. Najwa, kelas ke berapa? Tuas kelas ketiga. Ketiga. Okey, boleh cerita sikit. Di hujung ni apa? Di hujung beban. Okey. Di tengah raya. Belakang fulcrum. Okey, betul cikgu? Okey, betul. Okey, tahniah murid-murid. Kita dah faham dah ni cikgu, cantik. Baik, seterusnya cikgu. Kita terus kepada gear pula ya. Tadi sistem mekanikal ada tuas, ada gear. Okey, gear pula ada banyak jenis, Aiman. Okey. Kita pergi laju-lajulah. Okey, cikgu ambil yang pertama. Okey. Ni adalah gear taji. Gear taji. Gear. Okey, apa gear tu apa sebenarnya ya? Dia gear bulatan. Gear tu macam bawa kereta je. Yalah, gear tu kat belah dalam sebenarnya. Okey. Kat dalam tu ada ni. Okey. Gear ia adalah bulatan yang bergigi. Bergigi. Kan nampak kan gigi. Okey. So ini dua set of gear taji. Okey. Bahasa Inggerisnya spur gears, ya. Spur gear. Dua. Kalau gear ni kalau dia satu-satu seorang-seorang je, Kalau dia satu sahaja, dia tak boleh buat kerja. Tapi bila dia digabungkan, kan? So dia boleh membuat kerja. Betul? Okey, gear taji, contoh kegunaan, contoh ni semua orang ada lah kat rumah. Kan? Jam dekat rumah kita tu. Kat belakang dia. Alright. Kalau tak nampak, inilah. Cikgu dah pecahkan. Di bahagian dalam tu juga. Cikgu dah pecahkan. Okey, cikgu jangan bergerak cikgu. Jangan bergerak. Kita nak zoom sikit. Cabut pula. Okey, boleh Okey, nampak? Alright. Yang putih tu kan? Dalam tu ada gear juga. Gear taji. So selain dari kegunaannya dalam jam, dalam mainan lah, rata-rata mainan. Okey, kalau yang ni ada warna putih. Kat dalam tu. Alamak, nampak ke ya? Kat sini saya nampaklah. Okey, kak tahu nampak kat rumah. Gear tu untuk apa cikgu? Okay, nak gear pusingkan. Tu untuk pusingkanlah. Ni nanti kan? Nak pusingkan ni kan? Okey. So itu gear taji. Yang seterusnya kita ada gear helix. Gear helix tu apa cikgu? Gear helix ni lebih kurang macam gear taji juga. Okey. Macam gear taji. Tapi kan ada beza sikit, Aiman. Sebab saya tengok cikgu, ada banyak-banyak gigi ni cikgu. Gigi yang berbeza cikgu. Betul. Ada beza ke di antara gigi-gigi ni cikgu? Okey.
Okey, beza gear taji dengan gear helix. Okey, gear taji gigi giginya menegak. Oh, lurus. Lurus menegak. Kan? Kalau gear helix dia condong atau sengit. Betul? Okey. Okey, so, tapi cikgu saya tak berapa faham lagilah cikgu. Macam mana ya? saya nak nampak lagi gambaran berkaitan dengan gear ni cikgu? Okey, untuk gear helix, kegunaan dia ada dalam gearbox kereta. Okey. Mari kita saksikan video klip tentang gearbox kereta. Okey, jom. Kita tengok dulu. Okey. Oh, cikgu, ini yang dalam kereta, cikgu, eh? Dalam gearbox, kan? Saya ingat yang gear tu masuk satu, masuk dua, masuk tiga. Itu gear stick dia. Itu stick saja. Rupanya dalam gearbox macam tu, eh? Dalam gearbox tu ada gear helix. Tapi kalau kita tengok ada macam-macam gigi. Ada gigi menyerong. Gigi menyerong tu helix ke, cikgu? Yang helix tu lah menyerong macam cikgu tunjuk gambar tadi, kan? Okey, baik, cikgu. Okey, seterusnya kita tengok pula gear belitan. Okey. Gear belitan. Belit. Berbelit-belit. Macam mana tu, cikgu? Okey, dalam bahasa Inggeris, okey, kalau boleh zoom. Okey. Nampak ke? Okey. Ini gear belitan, cikgu. Kalau dalam bahasa Inggerisnya worm gear. Worm gear. Cacing. Kan worm gear. Yang atas tu worm macam cacing sikit, kan? Okey, kegunaan dia ni apa, Aiman? Yang ni sepanah boleh laras, cikgu. Betul ke? Pandai-pandai anak murid cikgu ni. Okey. Okey, sepanah boleh laras saja yang ada gear. Belitan. Gear belitan. Worm ni, kan? Okey, sebab kita boleh adjust dia punya rahang, kan? Ni kita panggil rahang, kan? Kita boleh adjust nak besar, nak kecil, betul? Betul? Kalau sepanah mati tu tak ada gear. Tak ada gear. Betul. Okey, ini satu kegunaan. Kegunaan dia. Okey, ini dalam panggil apa ni? Yang ni yang nilah tadi cikgu. Mixer. Mixer. Yang tu manualnya, kan? Ini manual. Manual. Yang ni yang elektriknya. Kan, ni kan kat bawah ni. Macam ni, kan? Alamak. Okey. Sambung, kan? So dalam ni ada gear belitan. Kat situ. Gear belitan ni dia untuk menyelaraskan kelajuan ke, cikgu? Okey. Tak, dia untuk mengubah arah pergerakan. Mengubah arah. So dia laju, lebih laju, ya. Lebih laju. Belitan ni. Okey, habis gear belitan, kita ada gear serong. Yang ni gear serong? Ni gear serong. Gear serong ini dia pada dua satah yang bersudut, kan? Dua satah. Dia bukan selari lah. Macam macam taji tadi, satah yang sama, kan? Yang ni dia bersudut. Sengit pula. Kan sengit pula. Okey. Yang ni biasa kat mana ni, cikgu? Kita nak inilah favorite Aiman tadi ni. Yang ni. Okey. Yang pertamanya yang ni ada pemukul telur. Pemukul telur. Kalau boleh nampak kat mana ya? Okey. Itu dia punya gear, cikgu, So ini gear, lepas tu ada lagi satu lagi kat dalam ni. So gear belitan. Gear belitan. Gear serong. Serong. 90 darjah tadi, okey. Kalau belitan tu yang elektrik. Cacing tadi. Yang elektrik tadi. Ini lagi satu. Yang ni pun gear serong. Ya. Okey. Ini gearnya. Okey. Ini untuk gerudi kayu, cikgu. Ni nanti ada mata gerudi. Okey, dulu sebelum ada mesin punya grill inilah tu? Kan? Inilah. Pusinglah, kan, grill ni. Okey. Jadi cikgu yang ni. Jadi apa ni, cikgu? Serong. Lepas serong. Tu kita ada taji dah, helix dah. Belitan, worm gear dan akhir sekali. Akhir sekali. Gear rak dan pinan. Mana rak saya ya? Mana rak? Mana rak saya? Ya Allah. Okay, tak apa nanti kita cari balik. Okey, saya tunjuk nasib baik ada yang kecil ni, ha. Okey. Ini kita nak sebut macam mana, cikgu? Nampak, okey. Ini rak dia. Rak. Okey, ada gigi-gigi tu. Itu pinannya yang kecil tu. Okey, maknanya ada mana besar, alamak. Okey, tak apa.
Nanti kita tunjuk. Okey, so ini mana, pinan. Okey. Lepas tu ada rak dia. Okey. Okey. Ha, tanya soalan kan. Okey, baik cikgu. Jadi kita nak lebih memahami berkaitan dengan gear-gear tadi cikgu. Apa kata kita tengok video dulu? Okey, boleh cikgu? Betul, boleh. Okey, jom kita saksikan. Oh, yang tu saya tahu cikgu. Yang tu saya tahu. Yang tu kalau kita sebut kat sini gear, rak dan pinan. Betul cikgu. Betul betul. Okey. Okey. Lepas tu satu lagi kegunaan selain daripada pintu gate tadi. Okey. Dalam. Boleh cikgu biasa buka. Okey. Alright. Okey. Ni kita ni orang dulu-dulu tahulah DVD player eh. Kan main CD kan? Okey, dalam ni cikgu dah buka. Oi. Keluar kan cikgu eh? Itulah macam-macam okey. Okey. Itu gear, rak dan pinan. Okey. Itu raknya, itu pinannya. Banyak jadi bila dia berpusing, dia boleh gelongsorkan juga. Ya, sliding. Dia kan macam pagar tadi tu kan? Masuk sliding keluar masuklah CD. Okey, cikgu. Player. Wow, sebenarnya okay. Dalam kehidupan kita ni dekat rumah kita sendiri pun rupanya banyak gear dekat rumah kita ni cikgu. Satu okay. Lagi. Kita akan jelaskan selepas ini cikgu. Okay. Banyak lagi yang akan cikgu cerita. Saya seronok cikgu sebab saya tak sabar nak main saya punya orang panggil excavator ni cikgu eh. Okey, murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini Troka Didik TV KPM. Kembali selepas ini. KPM. Tahukah anda penggunaan dua atau lebih takal block and tackle pulley system direka oleh ahli matematik Greek tersohor iaitu Archimedes lebih 2000 tahun lalu. Negaraku tanah tumpahnya daraku. Okey cikgu. Saya terpaksa berdiri tegak. Berdiri tegak cikgu sebab saya teringat waktu zaman saya sekolah dulu saya pengawas. Sebenarnya hebat. Saya tak nak cerita tau. Hebatnya. Jadi saya biasa setiap minggu cikgu saya ditugaskan untuk menaikkan bendera. Betul. Tapi saya pelik juga cikgu. Macam mana bendera tu boleh naik ke atas? Dia lompat. Dia lompat ke cikgu? Okey, kita akan seterusnya pergi ke sistem mekanikal yang berikutnya iaitu sistem takal dan tali sawat. Okey. Takal sebenarnya adalah bulatan yang ada lurah. Okey, berlurah. Okey. So itu takal. Okey. Yang Aiman cerita tadi, kegunaan untuk naikkan bendera tadi. Takal lebih kurang macam nilah. Okey. Ini besi ah. Kalau Aiman tengok itu yang plastik. Ini yang plastik. Okey. So ini takal. Okey. Maknanya kita letak tali, ikatlah bendera kat ujungnya. Kan? Jadi kita tarik naiklah. Kalau cerita P. Ramli tu dia naikkan bakul buah tu zam-zam ala kazam. Itu magic. Itu dia naikkan pakai takal juga sebenarnya. Ya, betul. Okey. Alright. Tapi yang kita nak belajar hari ini bukan sahaja takal satu sahaja ya. Okey. Ini takal ni cikgu ambil kat mana tau? Kat gym. Mana cikgu? Orang tarik apa gym tu kan dekat gym mesin alat biji tu. Inilah takal dia. Oi, cikgu boleh gym? Tak. Ya betul cikgu. Okey. So, yang kita akan belajar adalah takal ini ada dua, cikgu. Dan tali sawat. Okey, takal dan tali sawat. Ada dua takal dan ada tali sawat belting belt, okey? Biasanya cikgu, kita jumpa benda ni kat mana cikgu? Mari kita tunjuk. Okey, jom kita ke sana cikgu. Silakan. Okay. Alright. Baik. So, kita tengok untuk sistem takal dan tali sawat. Okey. Kegunaannya ada dalam mesin gerudi meja. Okey. So, ini takal dan ini tali sawat dia. Betul? Okey, satu lagi dalam ini adalah mesin apa ni, Aiman? Yang ni saya tak pasti cikgu. Kalau setahu saya ni untuk melicinkan kayu cikgu.
Ha? Saya rasa lah, Cikgu. Sanding mesin, ya? Betul, Cikgu. Alah, mana saya punya screwdriver? Screwdriver, dalam Cikgu. Ni, dalam ni, ya? Ni, ha, tak buka ni, ha. Okay. Dalam ni ada dua takal di sini. Okay. Satu takal, di sini satu takal. Dan tali sawat. Okey. Okay. Apa fungsi takal dengan tali sawat tu, Cikgu? Okey. Ceritanya, okey, diorang apa ni? Takal, sistem takal dan tali sawat ni untuk ialah kita untuk membuat kerja, menggerakkan benda lain. Okey, kalau cikgu bagi contoh operasi mesin gerudi ni, okey, kalau mula-mula kita tekan suis, sebelum tu, Aman tahu ke yang mana pemacu, yang mana dipacu? Oh, saya tak tahulah, cikgu. Sebab kalau sistem takal dan tali sawat ni terdiri daripada takal pemacu, dipacu dan tali sawat. Macam mana nak tahu yang cikgu mana pemacu, yang mana dipacu? Sebab cikgu, kalau kita tengok dekat sini ada yang menggerakkan, ada yang ikut. Pandai. Okey, good. Okey, cikgu. Okey. Yang mana yang menggerakkan, yang mana ikut? Saya rasalah, cikgu, yang menggerakkan sebelah sana. Dan yang ni yang mengikut, cikgu. Betul tak? Tak betul. Alamak. Okay. Takal pemacu adalah takal yang disambungkan dengan motor ataupun punca kuasa. Pemacu. Pemacu. Okey. Dia yang memacu. Okey. So bila motor sambung kepada pemacu, so ini takal pemacu. Yang ni yang menggerakkan. Ini yang menggerakkan. Okay. Sebab bila kita tekan suis, hidupkan suis, motor bergerak. Dia akan berputar lalu memutarkan takal pemacu. Okey, yang digerakkan adalah belah sana. Ini takal dipacu. Dipacu. Takal dipacu ni ikut aja, kan? Dia berpusing sebab takal tali sawat ni pun berpusing, kan? Tapi yang cikgu pegang berputar tu getah ke apa, cikgu? Getah. Tapi cikgu kalau dok pusing-pusing, gonggong, pong. Putus pula dah. Tebal ni. Macam mana, getah, cikgu? Bukan getah kosong, getah macam pemadam tu, kan? Getah yang telah diperkuatkan, adalah campuran bahan dia. Kalau lah kata kalau dah pakai 20 tahun terputus, cikgu, adakah ia akan bergerak, cikgu? Yang mana yang bergerak? Motor takal pemacu tetap akan bergerak. Sebab motor tetap berputing, berpusing, kan? So, takal dipacu bergerak tak? Tak bergeraklah, cikgu. Sebab yang ni dah putus, kan? Takal dipacu berpusing bergerak kerana adanya tali sawat. Tapi kita nak tahu juga, cikgu, berapa kelajuan dia? Laju ke, slow ke, kan? Dan dia bergantung kepada saiz ke, macam mana, cikgu? Okey. Apa ni, takal ni dia punya kelajuan bergantung kepada kelajuan takal dipacu. Kalau contoh, cikgu bagi contoh, kalau takal pemacu yang sambungan motor tadi, kan? Okey. Diameter dia besar macam ni, ha? Belah atas ni diameter besar dan yang dipacu ni kecil. Okey. Jadi contohnya dia ni pemacu baru pusing separuh. Katakanlah, okey, cikgu bagi contoh macam inilah. Okey. Cikgu bagi contoh begini. Katakan takal pemacu diameter dia 600. Alright. Okey. Dan dipacu 200. Okey. So berapa kali ganda besar? Yang ni lebih kurang 2 ataupun 3 kali ganda ni, cikgu. Janganlah 2 ke 3. 600 dengan 200. 3 kali ganda, cikgu. So nisbah dia 3 kali ganda, kan? Alright. Okey, takal pemacu maknanya kata dia baru pusing 1/3. Dia baru 200, kan? Baru 1/3 yang dipacu ni dah pusing sekali. Dah. Dah habis. Dia pusing lagi 2/3, yang ni dah 2 kali. 2 kali. Dia pusing cukup habis, yang ni dah 3 round. Okey, cikgu. Kita nak lebih faham apa kata kita tengok video dulu, cikgu, ada video, cikgu, kaitan dengan alat ini. Tak ada. Tak ada video, cikgu? Okey. Alamak. Saya ajar sikitlah. Cikgu ajar yang inilah, cikgu. Macam mana kita nak kira? Alright. Jadi so tadi kita kata 3 kali, kan? 3 kali. Jadi apabila takal pemacu lebih besar daripada dipacu, maka had laju yang dipacu tu lebih laju. Macam tadi, kan? Yang ni baru lengkap sekali, yang ni dah 3 kali pusing, betul? So kalau yang ni RPM dia, speed dia, kelajuannya 90 RPM, dia 3 kali ganda lebih besar. Berapa speed dia yang ni, Aiman? Okey, yang ni, cikgu, kalau saya tengok 30, cikgu. Betul ke? Kan, speed sebab cikgu cakap tadi, kalau lebih besar dia lebih laju. 3 kali ganda lah. 3 kali ganda lah. Saya ingat 3 kali ganda lebih kurang. Lebih laju. Jadi
270 RPM, cikgu. Okey. Okey. Itu kalau takal pemacu lebih besar. Okey. Kalau takal pemacu lebih kecil. Okey, lebih kecil. Katakanlah dia 200 mm je diameter je. Alright. Dan dipacu tu 400. Okey. So berapa kali ganda? Oh, yang ni cikgu, dia kecil dua berapa kali ganda cikgu? Dia kecil dua kali ganda, betul? Ya, betul. Okey. So kalau takal di pemacu ni lebih kecil. Okey. So takal dipacu lebih perlahan. Lebih perlahan. Oh, jadi berapa speed dia kelajuannya? 20 RPM. So yang itu berapa? Tadi 10 RPM. Sebab nisbah dia tadi kali dengan 1/2. Ya, yeah, so okay. 10. So dekat situ kita nak faham laju mana kita punya sistem ni cikgu eh. Kita punya takal dan juga tali pemacu. Okey cikgu. Tadi cikgu pintu tadi cikgu. Ada masalah tadi dari repair belum cikgu? Belum. Belum repair lagi. Sebenarnya apa masalah pintu tu? Kita tengok video dululah boleh. Kita tengok video dululah. Tengok video dulu. Okey, jom kita saksikan. Video tadi cikgu kaitan apa tadi? Bas tadi kan? Video pintu bas kan? Pintu bas. Okey, jom kita saksikan. Nak tengok video pintu bas tadi. Alright, dah elok dah cikgu. Dah elok dah. Tadi mekanik tadi. Mekanik tadi dia ambil video, dia hantar kata dah elok dah. Oh ya ke? Cikgu jangan bimbang. Masa cikgu nak naik dia tadi rosak. Kalau macam tadi cikgu, dia guna sistem apa tu? Itulah sistem pneumatic. Sistem tekanan angin. Oh, pakai angin pun boleh Ataupun udara terpampat. Alright. Angin bila cikgu cakap tekanan angin tengah dan udara? Baik cikgu, tekanan udara yang ada pada tu dia menolak pintu tadi itulah. Okey cikgu, saya nak tanya satu soalan. Boleh cikgu? Boleh. Okey, tadi cikgu ada cakap sistem pneumatik ni menggunakan tekanan udara. Pneumatik lagi. Pneumatik. Inilah. Tapi jangan tolak markah cikgu. Tak. Sistem pneumatik ni menggunakan tekanan udara. Selain pada udara biasa, gas apa lagi yang boleh digunakan sebagai benda tadi tu cikgu sebagai ganti kepada udara tadi. Ada kita tak cikgu? Kita boleh guna nitrogen, kita boleh guna karbon dioksida. Okey cikgu. Okey, lepas tu kita seterusnya ke sistem hidrolik lah. Ada sistem hidrolik pula. Cikgu punya ni. Okey, silakan cikgu. Mana dah? Okey, it's okay. Dah habis. Baik, sistem hidrolik. Hidrolik. Yang ni saya suka cikgu. Tapi nampak macam ada ada warna-warna kat belakang tu. Untuk apa ni cikgu sebenarnya? Alah, mana saya punya trak tadi? Mana trak? Trak. Nasib baik ada trak. Okey, baik. So sistem hidrolik, kalau pneumatik tadi sistem tekanan udara, tekanan udara termampat. Tapi hidrolik cikgu kita tanya mak murid. Siapa boleh, yang boleh jawab? Apakah itu sistem hidrolik? Ada yang nak cuba tak? Sila angkat tangan. Hidrolik sistem apa? Alright. Ada nak cuba tak? Cepat. Alia ke? Boleh tak cuba? Okey, silakan. Iman. Hidrolik sistem tekanan bendalir. Pandai. Okay. Alright. Sistem tekanan bendalir. Ni sama ke cikgu? Samalah, lebih kurang. Samalah kan? Okey, baik. Cikgu boleh cerita sikit tak cikgu? Okey. So, sistem hidrolik ialah sistem tekanan bendalir. Okey. Selain bendalir itu cecairlah kan? Boleh jadi air, boleh jadi minyak, ethylene glycol dan minyak kalis api bertekanan tinggi. Okey, kegunaan dia kalau kita tengok ni dalam truk. Ni biasa cikgu dia akan isi tanah. Ya. Lepas tu dia nak tuang tanah balik. Kan? Kan? Kat mana dia punya sistem hidrolik dia? Di bawah tu cikgu. Okey. Yang nak tolak ni kan? Benda tu kan berat cikgu. Berat kan? Jadi cikgu macam mana sistem ni berfungsi? Ini lagi satu. Excavator pun. Kan? Kat mana ni agaknya? Saya rasa cikgu dekat bahagian besi dia tu cikgu. Sini dan sini. Okey. Betul? Okey. Mari kita demo sikitlah. Kita demo sikit cikgu. Tengok jadi ke tak jadi. Okey. Semalam cikgu buat ni terpancut keluarnya. Tak apa. Kita try tengok. Okey. Bismillahirrahmanirrahim.
Ah, nampak menggunakan cecair cikgu. Ah, kenapa ada kala-kala pula cikgu? Nak bagi nampak. Nak bagi nampaklah eh. Tak kisah nak bagi nampak. Okey okey. Ah. Melekat-lekat. Aha. Oh, dia menggunakan air. Okey. Alamak, melekat-lekatlah. Ha. Okey okey, okay, jajak. Okey. Oh, oh dah terkeluar cikgu. Dah terkeluar dah. Oh. Okey okey, tak apa. Sepatutnya cikgu nak terangkan bahawa inilah konsep hidrolik. Hidrolik. Tekanan bendalir. Maknanya kata bila kita tekan bendalir dalam ni, dia akan menggerakkan. Kan sepatutnya dia dia boleh macam itulah apabila kita tekan ni. Okey. Cikgu try tekan yang warna hijau sekali lagi cikgu. Kan. Mana tahu dia nak keluar ke? Oi. Nampak tak diangkat tu? Kalau kita tarik balik. Tarik balik? Oh, dia akan turun balik. So. Itulah tekanan. Macam magic lah bulan cikgu ya. Oh, jadi, ini kita sebutkan sistem hidrolik. Okey cikgu. Ya? Terima kasih cikgu. Okay. Dan kita nak tanya murid-murid kita, apa yang mereka pelajari pada hari ini? Okey, mungkin ada seorang boleh respon tak? Saya cepat. Boleh angkat tangan? Siapa nak respon sikit apa pelajaran kita pada hari ini? Silakan. Okey, malu-malu kita kan. Okey Najwa. Silakan. Kami dapat mengenal pasti apakah komponen-komponen yang terdapat dalam sistem mekanikal seperti tuas, gear, takal dan tali sawat, pneumatik dan hidrolik. Okey, terima kasih. Dan mungkin cikgu, saya ada satu perkara lah mungkin kita nak tanya murid-murid kita boleh cikgu? Boleh. Okey, kita nak tanya murid-murid kita, kita nak uji mereka. Tapi sebelum tu cikgu, kita nak tonton satu video. Berkaitan dengan apa cikgu? Berkaitan dengan bell tadi tu. Conveyor belt. Conveyor kita belt. Tonton video conveyor belt. Okey, jom kita saksikan. Satu. Okey, yang ni kita biasa tengok cikgu dekat shopping complex. Kan bila beli barang-barang kan nak bayar kan? Okey. Sebelah. Yang tu kita menggunakan sistem apa cikgu? Tanya dia oranglah. Tanya murid-murid kita. Silakan. Siapa nak bantu ni guna sistem apa ni? Maisarah. Tanya Maisarah. Nazrin. Nazrin Maisarah. Okey, silakan. Pakai sistem apa tu? Hello, hello. Yang mana? Yang mana? Sebab boleh. Ada kawan nak bantu ke? Boleh dengar. Tak dengar, internet kurang clear. Okey, silakan Iman. Iman nak bantu? Sistem takal dan tali sawat. Okey, betul cikgu? Betul. Okey, baik. Kita nak tengok satu lagi video berkaitan dengan pembuka nut tayar kereta. Okey, jom kita saksikan. Ayo. Boleh jam satu. Video ya. Buat sistem takal. Yang ni saya pun biasa tengok juga cikgu. Kalau tukar spok rim, ini mesti ada punya. Tapi kita nak tanya murid-murid kita cikgu, ini menggunakan sistem apa? Boleh cikgu? Boleh. Kita nak pilih siapa? Siapa cepat? Mimi. Mimi. Okey Mimi, silakan. Sistem pneumatic. Menggunakan angin. Tekanan angin. Kuat sikit. Sistem pneumatic. Sistem pneumatic. Dia sebut cikgu? Betul. Okey, baik betul. Cikgu. Kita nak berehat seketika boleh cikgu? Boleh. Okey dan kita akan kembali selepas ini dalam Troka Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM. Tahukah anda, lokomotif yang menggunakan sistem pneumatic fireless locomotive digunakan di lombong-lombong untuk mengangkut gerabak kereta api berbanding lokomotif berenjin steam. Mom.
break eh, cikgu eh? Tak break. Break dia tak boleh, tak makan sangatlah cikgu. Alamak, jenis pakai bukan sistem break apa ni cikgu? Ah, sebab saya biasa dengar juga break sistem hybrid tu. Hydraulik. Hydraulik hybrid pula cikgu. Sistem hydraulik. Sebab saya tengok lori dengan kereta dia punya brake berbeza-beza cikgu kan? Ah, betul. Boleh cikgu ceritakan sikit apakah sistem brake yang digunakan oleh kenderaan cikgu? Ha. So macam tadi mungkin cikgu sebut ke tak sebut tak ingat cikgu ya. Tapi kalau sistem hidrolik ni digunakan untuk yang heavy duty ya. Heavy duty. Heavy duty maknanya seperti lori lah cikgu Macam excavator tadi kan. Okay. Heavy duty kan. Okay, tapi kalau sistem brake, sistem brake kenderaan kereta pakai hidrolik. Kita ada minyak kita ada minyak minyak brake kan? Minyak brake? Ah, untuk kereta. Oh. Tapi kalau bas berhenti ditekan brake ada bunyi tak? Ada ada tu juga. Ah, itu maknanya dia melepaskan angin. Oh, melepaskan angin kan? Selodoh betul. Ya, melepaskan angin betul lah maknanya. Okey, bezanya ialah kalau kereta kita bila brake menggunakan sistem hidrolik kan? Bila kita tekan pedal brake kereta kita, kita memberi tekanan kepada sistem brake kita, okey, maknanya kita memberi tekanan kepada bendalir minyak tadi. So, tekanan itu akan mencengkam brake. Brake pad kita kan, kereta kita. Tapi kalau bas, okey, lori yang ada bunyi itu, dia menggunakan sistem pneumatic. Sistem pneumatic, apa yang berlaku bila mereka tekan pedal brake lori atau bas itu, dia mengurangkan tekanan angin. Yang tadi memberi kalau hidrolik memberi tekanan kan. Kalau yang pneumatic bila kita tekan pedal brake dia mengurangkan tekanan angin. Bila kurang baru dicengkam brake. Itu beza. Hanya kalau lori ataupun bas ada kat belakang kita jangan sesekali kita brake mengejut tau. Bahaya sebab dia ambil masa sikitlah untuk berhenti. Baik cikgu, kita nak minta sikit rumusan daripada murid-murid boleh cikgu? Boleh, boleh. Okey, ada tak murid kita nak beri sedikit rumusan? Ah, silakan tangan. Saya. Cepat. Okey, okay. Siapa tu? Alia Wazini. Okey, Wazini. Alia Wazini. Silakan. Kami juga mengetahui penggunaan sistem mekanikal dalam produk-produk seharian yang biasa kami guna atau lihat. Okey, dan seorang lagi cikgu? Alia? Boleh? Tak ada orang. Okey, Alin. Boleh sedikit rumusan? Okey, Alin. On mikrofon ke tak tu? Tak dengar, on kan mikrofon. Okey, sorry. Alright, silakan. Okey, daripada apa yang kami pelajari. Okey, daripada apa yang kami pelajari hari ini, rumusan yang kami dapat adalah kami dapat mengenal pasti apakah komponen yang terdapat dalam sistem mekanikal seperti tuas, gear dan takal. Okey, terima kasih. Dan mungkin cikgu ada rumusan tak cikgu untuk topik kita pada hari ini? Silakan. Okey, secara umumnya kita ingat sistem apa tujuan dia? Minimum input, maximum output. Okey. Tenaga yang paling minima untuk mendapat hasil yang maksima. Dan seterusnya macam yang Alin cakap tadilah, kita patutnya anak-anak murid semua dapat mengenal pasti apakah sistem yang terdapat dalam sistem mekanikal. Itu gear, tuas, takal dan tali sawat, sistem pneumatik dan sistem hidrolik. Alright. Terima kasih Cikgu Zuraida dan juga murid-murid kita di rumah. Rizki, kita jumpa lagi. Jangan ke mana-mana selepas ini bersama dengan saya jugalah. Alright. Kita berakhir di sini dalam Troka Didik TV KPM. Bye-bye semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
TV KPM.